Saya di padaku Pak Galung. Ia bawa depa Mak Beni. Ajak tama siri nak. Ko melok ki Mak Beni, tapi demo yang bot tak. Melok mo gambo ku Pak Beni kak. Tak cukup sama ko pada yang bot tak. Ada mo lalang bot kak? Iya tu. Oh. Oh ambo. Aga tu. Bo, melo no Beni. Laka tu sada. Cocok ke Pak Galung? Melo Mak Bengkel. Weh, ambok na. Dia nak melo Mak Bengkel anak tak? Melo kasih Mak Bene. Oh. Melo ipale Mak Bene. Masa tu ya melo Mak Bengkel. Iye. Aku ni kotong tuan na. Ambok bantak tu kije. Ambok tak Pak Bene na na. Kong kamu duit mu na. Upak Bene na tu. Bega juga Pak Bue. Baru bawan ni. Nampak Bene kak. Kena moga kau ia bawa ke baik. Si bunyi kan jambu, ia mantar sepeda lagi rumah si pula. Ni gak anak. Sari bano, anak-anak sari kuning. Oh iya roh nak na jandai. Iye. Kau makko tu ni, emak tak ni bawang. Nah, masih si kona mobi je nak tahu na eh. Taruh ni, si obawan ni jolo. Nah, si pun jelak ada na je. Oh iya ambo na. Tampak Bene mana nak tak? Apa nampak benih mah tu kat dah? Aku sih asa nampak benih kat dah. Ada tau ke cik? Aku datang kata mak lolo. Isap badu kau nak urang ewe. Kau maku tu ni makna. Lalu ni baca lah turang ni na. Isuk tu na. Ore! Makasih po. Makasih do. Sekolah mau pergi nureta. Ya kuat dingi isi yuk na jolo. Sari banong. Oh sari banong. Ye. Yeah. Kau nak tu dah ni. Macam kak metu sana nak tahu mbok nak. Eh, makan jak metu. Pantas sama tu tergila-gila nak tak? Iya. Eh. Melok kena. Ai mak, masa sekolah mau Pak Je? Taruh ni nak, isi yuk tu no jolo. Ye palek. Oh, mak dia sini palek pun pakai nang pasyok na. Oh, ye palek. Thank you.
Tos. Melok ko je lo tega. Melok ka lo bulay na nenee ko pare-pare. Magi palit tiwi kita sa loppo. Dek, pasang melok mak beni ang tato acara. Ni ga pada iya rekan deki. Iye ome, yayaku. Ni ga? Yayangku. Lah yaya pada semua, iye. Lo ke jolo omna? Dadah om. Ai, curiga kak Mita ya nana eh. Silarian ije kapang. Tuh. Oh. Aduh. Apa bro? Makin bu. Burung tu i kuru enak seribano juga saya foto iki kita selepo. Eh mana engkau je? Ai labe ni. Ni kan sebang bu. Ya ya gas lagaya ya kan hasil na. Maka deh je seti gayaku asan nak kaparu ranewe. Ai tanian atu ambo. Wasetoi ya ya asan na. Iya rola ya yang ambo tori pujinna. Au lari to ngani calon itu mambo. Au sabar aku nak. Melunya. Wasan ni jadi ka mak bene ambo. Lari ke sini lenyel lepas sioi.